Kami dari Best Mandarin hari ini nak berkongsi lagi dialog Simple Mandarin yang ke-22. 你家有几个人? 你家有几个人? 你阿瓦 家, keluarga atau rumah. 家, keluarga atau rumah. 有, ada. 几个, berapa. 几个, berapa. 人, orang. 人, orang. 你家有几个人? Keluarga awak ada berapa orang? 你家有几个人? Keluarga awak ada berapa orang? Okey, itu sahaja perkongsian kita untuk dialog Simple Mandarin yang ke-22. Okey, nantikan sambungannya daripada kami, Best Mandarin.